Nama saya Nur Nadira Rubiana binti Bungsu dan nama panggilan boleh panggil Nadira. Saya berasal daripada Sarawak, iaitu kampung saya di Kapit, Sarawak. Sekarang berhijrah ke Kuala Lumpur, dah 8 tahun menetap di sini. Saya mempunyai masalah penglihatan sejak daripada lahir. Boleh melihat sedikit cahaya. Kalau bayang-bayang tu boleh juga nampak, tapi dia macam kabur. Saya boleh tengok objek tu bergerak tapi saya tak kenal. Kalau cahaya saya memang kenal. Terang ataupun gelap saya tahulah. Ada juga pergi check up, tapi memang dah tak boleh buat apa lah, doktor cakap macam tu. Sekarang saya banyak buat basking ada di tempat-tempat yang dah ditetapkan, dan selain daripada tu ada juga buat show bersama dengan kumpulan saya, iaitu Khalif Baskers. Itulah antara aktiviti saya buat masa ni, basking dan juga pergi show. Saya meminati muzik sejak daripada kecil lagi. Saya ingat lagi setiap kali saya punya mak pasang lagu ke pasang radio, saya suka. Sampaikan saya masuk sekolah pun memang saya meminati muzik. Apa-apa pertandingan pun saya masuk. Lepas tu sampai sekarang saya memang suka menyanyi. Kalau ikutkan kiraan dia dah 6 tahun masa saya dah datang KL ni. Dari 2014 dengan grup Khalif Baskers, kita orang memang basking sekali. Awal tahun 2014 ya, sampai sekarang. Saya memang dari sekolah dulu pun berminat dengan Islam. Cuma masa tu kita belum tahu apa sangat kan, lagi pun kita muda lagi time tu. Bila kita cakap kita nak masuk, orang tak percaya, jadi tak apa lah. Mungkin masa belum sesuai lagi. Tapi masa tu saya sempat lagi lah. Saya belajar dengan kawan-kawan, tanya. Tidaklah secara formal belajar, just cukup kita sekadar sikit-sikit tahu. Waktu sekolah dulu pun ada, dia ajar juga kan, kalau belajar sejarah, kita belajar sejarah Islam. Yang tu saya minat lah dulu. Lepas tu bila saya datang ke sini, lagi jumpa ramai kawan-kawan yang Muslim. Jadi satu hari tu dalam 2014 tu, saya decide lah untuk pergi ke pejabat agama. Untuk perasaan dia, kita rasa macam tenang. Itu je lah yang boleh cakap. Tak tahu nak cakap macam mana tenang. Memang dapatlah ketenangan tu kan. Memang kita rasa lain sikit lah, daripada kita tak tahu. Lepas tu bila kita belajar dengan lebih mendalam, kalau nak post gambar kan bawahnya ada kamera. Bila open kamera, dia dah bagi tahu pukul berapa, gambar ni pukul berapa ambil, berapa saat. Contoh saya nak ambil ni, saya dah select ni kan, ni kan square, kita boleh portrait kan dia. Tu kan, tekanlah next.
nak guna filter ke tak nak. Kalau nak guna, letaklah filter apa nak pilih kan. Lepas tu tekanlah next. Sini tulis caption. Tulis caption. Type. Okay, post lah. Okay. Nak post kat Facebook boleh. Ni dah on dah, set on. Kan dah post. Tapi kita semua boleh buat sendiri pun, walaupun kita dalam keadaan yang kekurangan penglihatan ni, semua benda kita boleh buat sendiri. Dia bukan satu beban lah untuk kita. Hello? Cik dah nampak tak air tadi pegang tongkat? Untuk saya sekarang ada masanya pergi seorang, jadi saya banyak menggunakan transport awam. Disebabkan PKP, aktiviti basking secara outdoor ni terpaksa dihentikan. Sebelum tu mula dengan kawan, lepas tu dalam beberapa hari tu masing-masing nak bergerak sendiri. Dia paling-paling 3 orang. Tapi berbeza dia punya pendapatan, 2 orang, 3 orang dengan seorang. Jadi masing-masing nak survive. Jadi terpaksalah macam ni. Dia awal-awal hari tu kekok sikit sebab saya tak pernah buat kerja tu seseorang kan. Tapi bila kami memilih haluan untuk bekerja seorang semua kan, yang lain tu kira agak biasa. Untuk saya ni memang tak ada pengalaman bekerja sendiri seorang-seorang. Lepas tu hari kedua basking tu baru saya beranikan diri. Itu pun ada cabaran dia juga. Tapi sebenarnya dia bukan satu cabaran untuk patahkan saya punya semangat untuk teruskan hidup. Nak kata kita boleh untuk survive tu boleh lah. Macam mana nak cakap, kalau sekadar nak untuk kita makan, untuk kehidupan seharian tu, insyaAllah boleh. Pendapatan agak terjejas sikit bila PKP dilaksanakan sejak daripada bulan 3 hari tu. Memang kita boleh rasa dia punya terjejas. Semua orang pun terjejas dalam keadaan sekarang ni. Kira masih bersyukur lagi lah sebab masih boleh dibenarkan untuk bekerja. Selagi ada tempat yang membolehkan kami untuk bermain muzik, kami boleh buat lagi. Dia apa yang saya mampu cakap kan, bila kita rasa kita down,
kita try tengok balik dalam diri kita. Sebenarnya kekuatan kita ni ada pada dalam diri kita sendiri. Semuanya bergantung pada kita sendiri, sama ada kita nak terus kuat ataupun kita nak terus jatuhkan diri kita. Kita nilai balik kat di sekeliling kita. Mungkin kita rasa kita susah, tapi di bawah-bawah kita tu ramai lagi orang yang lagi susah daripada kita, yang tak mampu buat apa yang kita mampu buat. Jangan patah semangat lah, jangan menyerah. Walaupun ada hari kita down tu, kita kena lawan balik rasa tu.